ada dengan kita. Orang kita bukan berada di orang. Itu nama saya. Orang yang berada dalam kita bukan pada depan, tapi dalam genggaman kita. Itu maksud saya. Jadi, saya pun tak nak. Saya ingin mengucap. Terima kasih. Saya dikeluarkan. Kalau nak baca statistik, banyak yang paling ramai kita tu dah bincang dah ni. Yang paling ramai itu tu di negeri Johor ni. Cikgu lah. Betul. Kau dah lebih saya di sini. Mungkin kerana dia ramai di sini. Polis ada dalam 10,000 orang. Cikgu ada mungkin mukul dalam 60,000. Jadi keberangkalian tu mestilah pada cikgu. Itulah macam bukan maknanya cikgu tu lama. Untuk makluman para ahli, sebenarnya bila kita nak cakap pasal jenayah penipuan sekian ni, sebenarnya banyak agensi terlibat. Bukan kata PDRM saja, tetapi Bank Negara Malaysia. Baik, kita nak tanya kepada wakil daripada Bank Negara Malaysia, Puan. Apakah peranan dan inisiatif yang telah diambil oleh Bank Negara Malaysia bagi memastikan keselamatan pengguna aplikasi perbankan dan perbankan internet ini lebih terjamin? Mungkin Puan boleh share sikit, Puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ini nervous. Jadi untuk menghilangkan rasa nervous, kita baca sikit. Terima kasih Tuan Moderator. Terima kasih yang berbahagia Datuk Kamaruzzaman dan Cik Zulkarnain yang sudi menjemput saya untuk menjadi salah seorang panel pada pagi ini. Bercakap mengenai skam ni, dan sebelum tu saya ingin berterima kasih kepada pihak BSN kerana menganjur ataupun akaun diberikan kepada orang kita kerja dipaksa sebagai akaun move new agar akaun kan boleh dari tindakan dia tangkap walaupun dia tak melakukan apa-apa kesalahan, hanya memberi akaun dia pada sindiket yang sedikit bayaran pun menjadi satu kesalahan.